Soalan bunyi begini Datuk. Bolehkah kita gunakan nama-nama Asmaul Husna untuk kedai makan ataupun kedai buku, maknanya untuk diletakkan sebagai nama premis perniagaan lah. Contohnya kedai buku Ar-Rahman dan seumpamanya. Adakah perkara ini dibenarkan syarak? Para fuqaha menyebut dua nama yang tak, sekurang-kurangnya dua nama ni tak digunakan secara ifrat dia saja untuk selain daripada Allah Azza wa Jalla. Yang pertamanya ialah kita tak boleh guna Allah. Kan Allah, kita tak boleh panggil orang tu Allah, Allah nama. Kita kena panggil Abdullah, hamba Allah. Satu lagi ialah mereka bertegas tentang Ar-Rahman. Pasal Ar-Rahman ni hanya untuk Allah. Jadi sebenarnya kita pergi ke orang tu Rahman ni, di sebahagian daripada fuqaha tak benar kan. Rahman untuk Allah. Selain daripada itu ada kelonggaran. Walaupun ada satu dua nama lagi yang menjadi perbincangan. Seperti Rahim. Rahim ni pun nama Allah juga. Tapi Quran kata bil mukmini raufur rahim. Kata tentang Nabi SAW. Orang mukmin tu Nabi raufur rahim. Rauf nama Allah, rahim nama Allah. Kan? Kan? Manusia rajul karim. Kan? Karim, Ibnul Karim. Orang karim, karim ni nama Allah Al-Karim. Tapi manusia dipanggil karim juga, yakni yang sangat pemurah. Pemurah karim. Nama-nama ni manusia ada guna, selain bahawa Allah guna, Allah pun guna. Tapi Allah yang yaliqu bi jalali, yang layak dengan kebesaran dia, tak samalah, tapi boleh, boleh mustarak, boleh manusia guna dengan nama lain, kita guna dengan nama lain. Maksudnya kalau kita panggil Abdul Rahman, Abdullah, tapi kalau seorang tu kita panggil ya Karim, kaif halak, la ba's, tak ada masalah lah. Karim, Karim dia taklah sama dengan Karim Allah. Jadi kalau guna nama Allah, Baitun Karim, boleh dua makna. Satu maksud kalau Bait Al-Karim, Al-Karim tu merujuk kepada Allah Jalla wa'ala. Al-Karim merujuk kepada Jalla Allah Ta'ala, dia digunakan dengan elok lah. Jangan istihanah, maksud kita dah baik rumah yang mulia. Merujuk kemuliaan tu pada Allah Ta'ala, maksudnya pada Allah Ta'ala, tapi buat benda-benda pemurah yang menyanggahi hukum Allah. Itu istihanah, yakni menghina apa? Menghina nama Allah Azza wa Jalla. Tapi kalau Karim hanya merujuk kepada satu orang yang dinamakan Karim, bukan Allah, nama dia Al-Karim, kita panggil dia Karim. Jadi tidak merujuk kepada Allah, bukan maksud nama Allah, dia tidak maksud ihanah. Dia poin di sini ialah yang diharam kalau menghina nama tu. Kadang-kadang ada tasyabuh, macam masjid ni, nama masjid apa ni? Al-Husain. Tuan-tuan yang tengok dalam live ni, yang ni orang panggil masjid terapung pasal dia duduk layak kan, di Perlis ni, di dalam laut. Tapi masjid ni nama dia Masjid Al-Husain. Ramai orang tanya, adakah ia merujuk kepada Al-Husain bin Ali, iaitu cucu serta Nabi sallallahu alaihi wasallam, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak merujuk, boleh je, tapi dia tidak merujuk pada Husain bin Ali. Al-Husain ni Husain kepada abang kepada orang yang menyumbang kepada buat masjid ni, nama dia Husain. Maksudnya nama tu, maksud saya nak cerita satu nama tu digunakan. Okey. Kalau dia buat rumah dia bubuh nama kedai, dia bubuh nama kedai Al-Afu umpamanya. Kata pun kedai Ar-Rahim. Tapi dia sandar tu kerana dia li ta'zimillah, untuk membesarkan Allah Azza wa Jalla, supaya dia mengikut benda tu. Macam kita bubuh nama manusia juga Abdul Rahim, Abdul Abdul Karim, Abdul Rauf, untuk membesarkan Allah tak menjadi masalah. Tapi kalau dia buat kedai tu, tempat tu jual benda haram, tapi dia bubuh nama Allah, itu istihanah, iaitu menghina nama Allah. Dia adalah haram,
bahkan menghina nama, sengaja menghina nama Allah dengan maksud demikian bukan sekadar haram, boleh membawa kepada kufur. Wallahu ta'ala a'lam.